Ini dia kawasan kampung saya, tumpat Kelantan. Ini merupakan binatang-binatang ternakan. Itik, itik, itik serati. Pernah nampak eh. Dandang sana ada lembu. Yembu, yembu. Bu. Itik. Itik serati. Apa ekor lembu tu eh? Lembu ber. Ambil adik. Ambil ayah pia. Ya ambil pia. Ha sudah. Ambil pia. Anu. Anu. Betul ke? Baik adik. Kuat, kuat. Pia pula, pia pula. Oh, bunyi. Oh. Kau. Oh, lu tak ada. Okay, bye.